yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Puan Pengerusi Majlis, Puan Nurini. Yang berbahagia Puan Rosniyati selaku pengerusi Ilmu Yasin Nur Iman dan seluruh para AJK-nya dan seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. InsyaAllah seperti biasa pada hari ini, hari Selasa, kita menyambung kuliah online kita secara mingguan, dan kita mengaji ataupun kuliah kita belajar pengajian kita berdasarkan tafsir surah Al-Kahfi. Dan tafsir surah Al-Kahfi ini kita menggunakan kitab tafsir Nurul Ihsan. Jadi insyaAllah hari ini kita nak sambung. Jika ada siapa-siapa yang ada kitab, kita lihatlah pada muka surat yang kelima. Muka surat yang kelima, juzuk yang ketiga, jilid yang ketiga, kitab ni jilid yang ketiga, muka surat 5, baris yang ketiga daripada atas. Baik, firman Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wazidnahum huda wa rabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idzan syatata haula'i qaumun attakhadhu min dunihi aliha laula ya'tuna 'alaihim bisultanin bayyin faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illallah fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatih wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqa. Yang bermaksud wazidnahum huda, dan kami tambah mereka itu hidayah. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu, dan kami tambah kuat atas hati mereka itu ketika berdiri mereka itu hadapan raja mereka itu, dan suruh akan mereka itu dengan sujud bagi asnam. Baik, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, yang mana kita masuk pada ayat tentang kisah Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ni kata Allah, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Mereka ni kata Allah terdiri dari kalangan golongan pemuda-pemuda yang beriman. Yang beriman dengan Tuhan mereka, yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi muslimin dan muslimat, seperti mana yang telah dijelaskan, apabila naik saja raja yang baru, maka raja ini satu raja yang jahat, yang tak beriman, bahkan zalim dan syirik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka raja ini telah mengarahkan rakyatnya supaya menyembah berhala. Raja ni seorang raja yang taksub dengan berhala. Raja yang bernama Raja Daqyanus ataupun Raja Tyrannus. Jadi raja ini muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Baik, ayat berapa Ya. Sebab kitab saya ni, kitab Nurul Ihsan ni dia tak ada ayat, dia tak ada nombor. Saya tengok ayat berapa 13 Ustaz. Ayat 13 okey, ayat 13 boleh tengok ayat 13.
Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, maka raja ini telah mengarahkan rakyatnya supaya mensyirikkan Allah, menyembah berhala. Dan bagi mereka yang tak mengikut arahan raja akan dibunuh. Jadi pada masa itu rakyatnya ketakutan dan ramailah yang mengikut arahannya dengan menyembah berhala. Mereka bukan sekadar menyembah berhala, bahkan pada waktu yang sama mereka mengadakan korban kepada berhala itu. Mana mereka menyembelih binatang, binatang itu korban untuk patung-patung berhala itu. Jadi muslimin dan muslimat, walaupun begitu sebenarnya ramai juga rakyatnya yang masih beriman. Tetapi mereka sembunyikan iman kerana takut dibunuhlah. Tu. Tetapi berbezalah dengan para pemuda ni. Para pemuda ni mereka ni telah menzahirkan keimanan. Mereka tak sembunyikan iman, bahkan dengan berani mereka menyatakan keimanan mereka. Jadi menyebabkan mereka ni nak dibunuhlah. Jadi Allah sebut pada ayat tadi mereka kalangan pemuda yang beriman. Dan ayat hari ini yang kita baca, Allah jelaskan wazidnahum huda. Dan kami tambah lagi pada mereka hidayah, petunjuk, bimbingan. Itu dia. Muslimin dan muslimat, maknanya Allah Ta'ala sebut mereka ni golongan yang beriman dan Allah tambah lagi pada mereka hidayah ataupun petunjuk ataupun pedoman ataupun bimbingan daripada Allah. Jadi muslimin dan muslimat berdasarkan pada ayat ni, ulama menjelaskan pada kita, inilah di antara keistimewaan bila saja kita menjadi golongan manusia yang beriman pada Allah. Apa keistimewaan dia? Keistimewaan dia kita akan mendapat petunjuk. Allah akan tambah petunjuk kepada kita. Allah akan tambah panduan, bimbingan kepada kita. Inilah kehebatan, kata kebaikan bila kita menjadi manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya manusia yang beriman kepada Allah Ta'ala ni muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah sentiasa mendapat bimbingan daripada Allah. Maka mereka ni akan selamatlah, akan selamat daripada keburukan, akan selamat daripada kesyirikan, akan selamat daripada kesesatan dan sebagainya. Maknanya Allah membantu kita, Allah pelihara kita. Ini janji Allah kepada setiap manusia yang beriman dan kepada setiap manusia yang bertakwa kepada Allah. Orang bertakwa apa Allah janji macam tu? Allah berfirman, in tattaqullah yaj'al lakum furqana. Sekiranya kamu bertakwa kepada Allah, maka Allah akan beri pada kamu yang mana kamu reti nak beza antara baik dan buruk, hak dan batil. Ni Allah jaga kita lah. Mana kita bertakwa kepada Allah, muslimin dan muslimat, kita akan kenal antara baik, antara buruk, hak dan batil, halal dan haram, dosa dan pahala, ya, baik, sesat, sebagainya, kita akan tahu insya-Allah. Jadi menyebabkan kita mendapat bimbingan Allah dan kita akan terselamat daripada keburukan. Jadi pasal itu muslimin dan muslimat, kita hari ini di bulan Ramadan, akhir 10 Ramadan lagi, macam mana sekalipun usahalah untuk maintainkan keimanan kita dan usahalah untuk menjadi manusia yang bertakwa pada Allah. Sebab orang beriman, orang bertakwa bukan sekadar dijanjikan oleh Allah dengan syurga. Bukan sekadar dijanjikan oleh Allah dengan macam-macam kehebatan dan kenikmatan dan kelebihan. Tetapi pada waktu yang sama Allah janji pada setiap manusia yang beriman, orang yang bertakwa, mereka akan ditambah pada mereka bimbingan, hidayah, petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini ingat muslimin dan muslimat, perkara ni sangat penting. Lebih lagi kita hidup di akhir zaman. Pasal akhir zaman ni satu zaman yang penuh dengan kekeliruan, kecelaruan.
Banyak perkara-perkara yang tak jelas, banyak perkara yang menyebabkan kita serabut kepala, pening kepala, macam-macam lah. Yang kadang-kadang kita pun tak tahulah mana betul, mana salah, mana baik, mana buruk. Tu kita rasa macam tu. Tapi ingatlah, bila kita beriman, bila kita bertakwa pada Allah, Allah akan pelihara kita. Allah akan bagi pada kita bimbingan untuk terus berada di atas kebenaran. Jadi muslimin dan muslimat, inilah nak kata kelebihan. Dan perkara inilah yang Allah bagi kepada Ashabul Kahfi. Allah tambah pada mereka hidayah. Dan Allah tambah pada mereka bimbingan. Itu dia. Jadi pasal itulah mereka ni tergerak hati mereka nak lari. Tergerak hati mereka nak lari pasal nak selamatkan iman. Ini bimbingan daripada Allah. Dan pasal itulah mereka lari sampai kat gua tu. Ini bimbingan daripada Allah. Ini dia muslimin dan muslimat. Dan pada waktu yang sama bila Allah tambah lagi hidayah pada mereka, maka menyebabkan makin mantap dan kuat iman mereka kepada Allah. Maknanya makin hebat. Walaupun diancam hebat, walaupun diancam, diugut nak dibunuh, tapi mereka ni tetap mantap iman mereka. Tu dia. Ini semuanya kuasa Allah. Ini semuanya kuasa Allah. Muslimin dan muslimat. Mana mereka rasa tak takut. Walaupun mereka tahu ini risiko besar ni. Tapi mereka cukup kuat iman mereka. Ini yang kata Allah menambah hidayah pada mereka. Nak kata di sini muslimin dan muslimat tentang keimanan. Iman tu kuat ke apa? Allah yang bagi pada kita. Kita usahalah nak cari iman, kena usaha menuntut ilmu, buat kebaikan sebagainya. Tapi pada waktu yang sama minta pada Allah supaya Allah kurniakan keimanan pada kita. Pasal Allah yang kurniakan iman. Kalau kita baca satu kisah dan surah Al-Hujurat. Surah Al-Hujurat ni ada satu ayat. Jadi turun ayat ni pasal apa? Pasal di zaman Nabi SAW. Waalaikumsalam. Baik. Di zaman Nabi SAW, yang mana muslimin dan muslimat pada masa itu di Madinah berlaku satu peristiwa kemarau. Peristiwa kemarau. Maka bila jadi peristiwa kemarau, maka menyebabkan terjejaslah ekonomi negara, ekonomi negeri. Maknanya tanaman pun banyak mati, binatang ternakan banyak mati, sebagailah. Maka Nabi SAW sebagai pemimpin negara, Nabi umumkan nak bagi bantuan. Nabi nak bagi bantuan lah. Bila sebagai pemimpin Nabi nak bagi bantuan. Jadi pada masa itu, setiap wakil kabilah datanglah bertemu dengan Nabi SAW nak ambil bantuan daripada Nabi SAW. Dan pada saat itu, ada satu kabilah yang agak jauh ni. Yang mana kabilah ni sebenarnya mereka ni tak Islam, belum Islam pada masa itu. Bila saja mereka mendengar Nabi nak bagi bantuan, mereka semua ni cepat-cepat masuk Islam. Tu dia. Pasal nak dapatkan bantuan. Tu. Jadi pendek cerita, bila saja mereka datang di hadapan Nabi SAW, maka mereka pun mengaku, wahai Rasulullah, kami telah beriman, dia kata. Bila mereka kata macam tu, turun ayat dalam surah Al-Hujurat. Allah kata apa? Jangan kata kami beriman. Tapi kata kami dah Islam. Pasal iman tak masuk lagi pada masa itu, kata Allah. Tak masuk lagi pada hati-hati mereka. Sebab mereka pada masa itu masuk Islam. Pasal apa? Nakkan bantuan. Nak dapat bantuan tu, yang tu masuk Islam tu. Tu. Jadi mereka sampai depan Nabi terus mengaku, wahai Rasulullah, kami dah beriman. Terus mengaku macam tu. Maka Allah turunkan ayat, Allah kata tak betul ni. Tu. Allah kata jangan mengaku kami beriman, tapi kata kami dah Islam. Pasal apa? Pasal kamu belum lagi iman yang sebenar, iman tak masuk lagi dalam jiwa kamu. Tu dia. Nak jelaskan pada ayat ni, macam mana sekalipun iman ni Allah yang masukkan. Kita usaha.
Kena usaha menuntut ilmu, belajar akidah, belajar tauhid, belajar tentang iman, rukun iman. Kena usaha. Dan pada waktu yang sama, kena banyak berdoa lah, minta pada Allah supaya Allah masukkan kita dari kalangan manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tu dia. Mintalah jadikan kita dari kalangan orang yang beriman, ya Allah, dari kalangan orang yang soleh, dari kalangan orang yang bertakwa, dari kalangan orang-orang yang mendapat redha-Mu, ya Allah. Berdoalah. Lebih lagi akhir Ramadan ni kan, 10 akhir ni, doa kita sangat penting. Sebab ulama kata akhir Ramadan ni antara ibadat yang paling utama selain daripada sembahyang sunat ialah doa. Tu. Berdoa ni satu ibadat yang cukup besar akhir Ramadan ni. Lebih lagi pada malam Al-Qadar. Waalaikumsalam. Baik, jadi muslimin dan muslimat. Jadikan itu muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, yang mana kita berdoa sungguh-sungguh. Berdoa kan, berdoa minta Allah kurniakan iman. Jadi muslimin dan muslimat ataupun doa minta Allah masukkan kita dari kalangan orang yang beriman, orang yang soleh. Saya rasa dulu saya ada bagi dah satu doa kot no. Doa kalau ingat lagi lah kot. Rasanya dah bagi dah kot. Doa dan surah Asy-Syu'ara tu. Siapa ingat? Dan surah Asy-Syu'ara. Ingat tak? Bagi lagi. InsyaAllah. Surah Asy-Syu'ara ayat 83 hingga 85. Kan? Tengok ayat tu. Surah Asy-Syu'ara ayat 83 sampai 85. Inilah doa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ingat tu kata ada. Jadi muslimin dan muslimat itu. Jadi doa-doa yang kita bagi tu amal lah. Doa dalam surah Al-Kahfi ni ayat 10, Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada, kita baca. Dan kemudian doa yang Nabi Allah Ibrahim tu surah Asy-Syu'ara pun baca dalam ayat 83 sampai 85 tu. Rabbi habli hukma wa alhiqni bisalihin waj'alni lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Tu. Sebab dalam doa ni salah satu yang kita minta pada Allah, wa alhiqni bisalihin. Ya Allah, hubungkanlah aku ataupun ya Allah, masukkanlah aku dari kalangan orang-orang yang soleh. Orang soleh ni orang beriman lah. Mana kita minta pada Allah masukkan kita dari kalangan orang-orang yang soleh, dari kalangan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pentinglah sebab nak sebut tadi keimanan itu ialah kurniaan yang besar yang Allah bagi pada kita. Sebab itu muslimin dan muslimat ada orang yang tak dapat nikmat iman ni. Walaupun kadang-kadang dia punya ilmu punya tinggi. Ilmu tinggi, dok baca Quran pun hebat, dok kaji ilmu Islam ni hebat. Tapi tak ada iman. Iman tak masuk. Pasal apa? Sebab nak sebut tadi, muslimin dan muslimat jadi rahmati oleh Allah, semuanya di bawah kehendak Allah. Macam kita dok tengok sejarah golongan apa? Golongan orientalis. Orientalis ni golongan kafir. Tapi mereka cukup pakar dengan ilmu Islam. Pakar sungguh. Bahkan ada antara mereka yang menghafal Quran 30 juzuk. Hafal Quran. Masya Allah. Bahkan mereka ada yang menghafal ribuan hadis-hadis Nabi SAW. Bahkan pakar bahasa Arab. Bahkan mereka berupaya menulis kitab-kitab Arab. Dan lebih jahat, tulis kitab Arab, lepas tu mereka tukar nama mereka kepada nama Arab, seolah-olah macam mereka ni syekh Arab, ulama Arab. Tujuan mereka nak kelirukan umat Islam. Tu. Tinggi, ilmu tinggi. Hafal Quran, hafal hadis. Tapi iman tak ada, kafir. Nak kata sini semuanya kehendak Allah. Kita tengok muslimin dan muslimat. Bila Allah bagi satu, kehendak Allah bagi iman tu. Lepas tu yang menguatkan iman pun Allah juga. Yang mantapkan iman kita ni Allah juga. Kita usaha, dah ada iman kita usaha pertahankan iman,
jaga iman, kita usaha. Kuatkan iman, kita usaha. Dengan banyakkan zikir, banyakkan bacaan Quran, kita belajar ilmu, jaga iman sungguh-sungguh, kita usaha. Dan waktu yang sama berdoa supaya Allah kuatkan iman kita, mantapkan iman kita. Wasabbit imanana. Dan ya Allah, mantapkan iman kami. Minta pada Allah. Kita tengok contoh muslimin dan muslimat kalau kita baca surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ni ada surah Al-A'raf ni banyak kisah, banyak sejarah juga. Banyak cerita sejarah. Antaranya sejarah Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa berhadapan dengan ahli sihir Fir'aun. Ahli sihir Fir'aun. Jadi muslimin dan muslimat, bila saja Nabi Musa berhadapan dengan ahli sihir Fir'aun, yang pada masa itu Fir'aun mencabar Nabi Musa lah. Maka dia adakan, orang kata perlawanan ni dia adakan di tengah khalayak ramai, rakyat Mesir pakat tengok. Dan pada masa itu ahli sihir Fir'aun ni di offer oleh Fir'aun. Tawaran Fir'aun kata kalau kamu semua berjaya mengalahkan Musa ni, kamu semua aku lantik sebagai orang yang paling kanan aku. Tu. Kira itu kedudukan yang tertinggi lah, yang paling hebat lah. Sebab pada masa itu raja yang paling agung Fir'aun lah. Jadi kalau Fir'aun kata nak lantik mereka ni sebagai orang kanan Fir'aun, seronok lah dengar offer macam tu. Mereka dengar ni excited ni. Kalau kita menang jadi orang kanan Fir'aun tu. Tu punya seronok tu. Gembira dengan tawaran tu. Setuju. Lawan Nabi Musa ni. Dan muslimin dan muslimat pada masa itu seramai 70 orang. 70 orang ahli sihir Fir'aun ni. Bukan sikit, bukan seorang dua. Tapi 70 orang. Bayangkan. Punya ramai ni ahli sihir Fir'aun nak lawan Nabi Musa seorang tu. Ni. 70 lawan seorang. Bayangkan. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Bila nak start lawan tu, Nabi Musa kata korang start dulu. Start dulu. Jadi orang pun start dulu. Baling benda kan. Dan Quran Allah kata benda. Allah tak sebut benda apa tu. Dia kata tali sebagailah. Wallahu alam. Jadi Allah mereka baling benda tu. Bila mereka baling benda tu, maka mereka pun sihir. Menyihir mata-mata penonton. Menyebabkan penonton tengok benda tu berubah jadi ular. Ular yang banyak, ular yang besar dan ular yang menakutkan. Dan pada masa itu pakat panik belakalah. Penonton ni panik. Dia bayangkan 70 orang pakat baling, punya banyak baling benda tu. Nampak ular saja. Tu. Ular saja, besar-besar pula tu. Tengok ni takut sungguh. Muslimin dan muslimat. Kita ni ular ni kan kita geli kan, takut. Saya hari tu rumah saya subuh-subuh Ramadan ni. Buka-buka ada ular duduk melengkar dekat depan rumah. Tapi kecil je lah. Kecil pun panik, Masya Allah kan. Isteri saya tengok ular tu berhari-hari mimpi. Tu. Pada kecil lah. Tu. Kita nak pukul ular tu punya pukul kuat-kuat tu. Pasal bertakut. Tu dia panik. Ni. Bayangkan pada masa tu di 70 orang ahli sihir pakat baling tu, baling tali tu, baling benda tu punya banyak. Pakat berubah jadi ular besar-besar. Jadi ular tu banyak besar menakutkan. Ni penonton jadi panik. Jadi tak keruan lah duk panik, duk takut. Jadi pada masa itu Allah berfirman kepada Musa, wahai Musa, kau baling tongkat kau. Dia pun balinglah tongkat dia. Bila baling tongkat je dengan izin Allah, tongkat tu jadi ular yang betul. Sebab yang ahli sihir tadi ular tipu je, sihir kan. Dia dah kaburi mata penonton. Jadi muslimin dan muslimat, bila Nabi Musa baling tongkat tu, tukar jadi ular besar lah, ular betul. Jadi ular tu selambalah kalahkan ular-ular sihir yang tipu itu. Jadi yang kita nak cerita ni, bila saja kalah mereka, dengan izin Allah, on the spot, Allah masukkan hidayah pada jiwa mereka. Bahkan on the spot, Allah masukkan keimanan kepada jiwa mereka. Masuk keimanan. Terus beriman pada Allah. Mereka terus kata, kami beriman. Amanah
Musa, buat apa ayat tu? Kami beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Tu. Rabbi Musa wa Harun kan. Muslimin dan muslimat. Terus beriman. Terus sujud pada Allah. Ni, 70 orang ni sihir ni. Ni nak kata, semuanya kehendak Allah. Ni. Kalau Allah nak bagi, on the spot Allah boleh bagi. Bayangkan yang mereka ni bukan orang biasa. Ahli sihir. Tu. Lepas tu mereka dok excited ni nak jadi orang kanan Fir'aun ni. Dok excited sungguh ni. Tapi bila mereka kalah saja, Allah masukkan terus pada hati mereka. Jiwa mereka, keimanan, hidayah. Mereka terus beriman kepada Allah Ta'ala. Bahkan muslimin dan muslimat bukan sekadar beriman pada Allah. Bahkan iman mereka cukup mantap. Walaupun baru sangat beriman pun. Ini semua kehendak Allah. Baru sangat beriman. Tapi dah cukup kuat dah iman tu. Kuat macam mana ni? Bila Fir'aun nak ugut, nak bunuh mereka. Kan? Fir'aun ni malu. Fir'aun malu, marah yang amat. Dah lah kalah. Lepas tu tengok-tengok apa ahli sihirnya pakat ikut Nabi Musa, pakat beriman pula. Malu ni. Sebab perlawanan ni berlaku di khalayak penduduk Mesir. Orang pakat tengok. Fir'aun jadi malu. Maka pada saat tu Fir'aun dia buat fitnah dulu. Nak cover malu tu dia buat fitnah dulu. Fitnah macam mana? Dia kata sebenarnya korang semua ahli sihir dah pakat dah dengan Nabi Musa ni kan. Nak kenakan aku. Tu. Dia buat fitnah macam tu dulu. Nak cover lain. Malu kan. Tu dia. Muslimin dan muslimat. Dia kata korang ni pandai lah. Tu. Pandai korang pusing. Kan? Sebelum ni korang memang dah pakat dengan Musa. Nak kenakan aku kan. Tu. Jadi mereka nafilah tak kan, kami tak pernah jumpa pun Musa sebelum ni, kami tak nak pakat macam ni lah. Ni tapi memang kami sungguh beriman dah ni. Bila dengar Nabi Fir'aun dengar, pertama marahlah. Fir'aun kata, aku akan seksa kamu semua ni. Aku salib kamu, kamu semua aku salib. Maknanya dipaku tangan dekat tiang, dekat kayu. Dan kemudian aku akan potong tangan dan kaki kamu cara bersilang. Tu. Ini ugutan Fir'aun kepada ahli sihir Fir'aun. Bayangkan nak salib tu. Paku tangan ni tuan-tuan, muslimin, paku. Dipaku tangan biar tergantung tu. Tergantung macam tu. Kemudian bukan sekadar itu, nak potong tangan dan kaki bersilang. Potong tangan kiri, lepas tu potong kaki kanan. Begitu. Nak potong bersilang. Nak seksa habis. Ni. Kalau kita lah kena macam tu, goyang, takut. Lepas tu yang duk ugut tu, raja pula. Takut kita ni. Muslimin dan muslimat. Bayangkan diugut macam tu, yang ugut ni raja yang jahat pula tu. Takut kita ni. Boleh goyang iman kita. Takut pendirian kita jadi goyang. Tapi nak kata mereka ni walaupun baru sangat beriman, ni kata kuasa Allah ni, mereka memang dah bersiap sedia nak mati dah. Bersiap sedia. Bahkan mereka berdoa pada Allah, berdoa bukan minta selamat. Mereka berdoa apa? Mereka minta apa? Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Ini yang mereka minta pada Allah. Bukan mereka minta, ya Allah selamatkanlah kami daripada Fir'aun. Tak, bukan itu mereka minta. Mereka minta apa? Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Maknanya apa? Ya Allah, ya Tuhan kami, berikanlah kami kesabaran dan kami hadapi ujian berat ni. Minta sabar ya Allah, berilah kesabaran pada kami. Dan ya Allah, wa tawaffana muslimin, dan matikanlah kami dalam keadaan muslim. Dalam keadaan menyerah diri sepenuhnya kepada Allah. Tengok hebat terhebat tuan-tuan. Memang mereka dah standby nak mati dah. Mati pun tak apa. Yang penting mati dalam keadaan muslim. Mati dalam keadaan menyerah diri sepenuhnya pada Allah. Mati dalam keadaan beriman kepada Allah. Tu dia. Ni nak kata soal iman Allah yang bagi. Soal kekuatan iman, kemantapan iman Allah yang bagi. Ni contoh ahli sihir Fir'aun ni. Walaupun baru sangat beriman. Baru sangat. Tapi Allah dah kuatkan iman mereka.
Jadi sehebat itu. Jadi doa ni kita boleh baca, kita amalkan. Dan surah Al-A'raf tu, Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Ya Allah Tuhan kami, berikanlah kesabaran pada kami dan matikanlah kami dalam keadaan muslim. Tu. Boleh baca lah, kita amalkan doa ni kan, akhir 10 Ramadan ni baca kan, minta kesabaran sebab kita kan banyak ujian melanda kita. Ujian kita ni macam-macam. Macam-macam, ujian keluarga, ujian rumah tangga, ujian kerja, ujian apa lagi, ujian ujian macam-macam lah. Surah Al-A'raf surah Al-A'raf. Surah Al-A'raf ni cerita kisah ni, surah Al-A'raf, muslimin dan muslimat yang saya cerita ni surah Al-A'raf. Ayat berapa tak ingat lah, boleh baca lah surah Al-A'raf tu, ada ayat tu. Tu Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Kita minta Allah berikan kesabaran pada kita menghadapi ujian macam-macam ni kat dunia ni. Dan yang penting, ya Allah, tiba saat mati aku, matikan aku dalam keadaan muslim, dalam keadaan menyerah diri sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tu. Jadi pokoknya muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, kita minta Allah kuatkan iman kita, mantapkan iman kita. Kerana semuanya pemberian, kurniaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Wa rabatna ala qulubihim idh qamu, dan kami tambah kuat atas hati mereka itu ketika berdiri mereka itu hadapan raja mereka itu, dan suruh akan mereka itu dengan sujud bagi asnam. Baik. Allah sebut bila saja mereka berhadapan dengan Raja Daqyanus. Daqyanus panggil mereka ni, datang menghadap. Jadi pada masa itu, warabatna ala qulubihim, Allah kuatkan hati mereka. Allah juga kuatkan hati. Allah bukan sekadar menambahkan hidayah iman mereka, bahkan Allah juga yang menguatkan hati dan jiwa mereka. Tu dia. Muslimin dan muslimat, mana nak kuatkan hati pun kena minta pada Allah. Nak kuatkan jiwa kita, nak tetapkan pendirian kita, nak mantapkan, nak teguhkan jiwa dan pendirian kita, kena minta juga kepada Allah. Muslimin dan muslimat. Macam kita dan surah Al-Baqarah, doa lagi. Surah Al-Baqarah ayat berapa pun tak ingat lah surah Al-Baqarah, tapi ayat hujung Al-Baqarah juzuk yang ketiga, juzuk yang kedua. Baca juzuk yang kedua lalas tu, sebelum masuk juzuk ketiga, ada cerita pasal Tolut dan Jalut kan. Jadi dalam tu ada doa daripada tentera Tolut yang beriman. Doa yang berbunyi, Rabbana afriq alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Doa ni boleh dibaca juga, diamalkan. Lebih lagi akhir Ramadan ni, baca lah. Rabbana afriq alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Yang bermaksud, ya Allah, berikanlah kesabaran kepada kami. Berikanlah kesabaran pada kami, wasabbit aqdamana, dan teguhkan ya Allah. Teguhkan jiwa kami, teguhkan pendirian kami ya Allah. Teguhkan, mantapkan. Mantapkan jiwa kami, mantapkan pendirian kami, mantapkan tumit-tumit kami ya Allah. Teguhkan. Minta pada Allah. Dan wansurna 'alal qaumil kafirin, dan ya Allah berilah bantuan pada kami dan kami menghadapi golongan yang kafir. Ni boleh amal dengan doa ni, boleh muslimin dan muslimat. Bacalah sebab saya sebut tadi di malam Al-Qadar, ayat 10 Ramadan ni, antara yang penting berdoalah sebanyak-banyaknya muslimin dan muslimat. Insya-Allah. Tu jadi maknanya nak kuatkan iman, nak kuatkan hati, nak mantapkan jiwa, nak teguhkan jiwa kita. Usaha memang kena usaha, waktu yang sama kena banyak berdoa pada Allah. Jadi nak kisah Ashabul Kahfi ni, Allah mantapkan jiwa mereka. Allah kuatkan hati mereka. Ketika mana ni? Ketika mana? Idh qamu, ketika mereka berhadapan dengan Raja Daqyanus. Mana bila hadapan dengan raja yang besar ni, mereka jadi kuat
mantap ni iman mereka, jiwa, menyebabkan mereka tak takut. Tu dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Dan kita ni ialah kan, kalau kita hadapi benda yang sama, mintalah Allah kuatkan, mantapkan iman kita kan, muslimin dan muslimat, kuatkan jiwa kita supaya kita ni tidak gerun, tidak takut dengan musuh-musuh Allah ni, dengan musuh-musuh Islam. Tu muslimin dan muslimat. Macam dulu tahun 2016 kot. Kan, saya dengan izin Allah saya dapat pergi ke Palestin. Jadi ini semuanya aturan Allah lah. Saya pun tak sangka benda tu Allah kabulkan kan. Sebab kalau ikut kemampuan saya tak mampu nak pergi ke Palestin tu kan, perbelanjaan tinggi. Tapi satu hari tu saya dah baca satu artikel pasal Sayyidina Umar Al-Khattab yang pergi ziarah Palestin. Akhirnya Sayyidina Umar semayang dekat luar gereja ni, kisah terkenal lah. Sayyidina Umar semayang kat luar gereja tu. Jadi tempat Sayyidina Umar semayang tu didirikan masjid. Namanya Masjid Sayyidina Umar. Mungkin dia dah sampai dah ziarah kan. Jadi saya baca kisah tu menarik sangat. Jadi saya berdoa lah pada Allah, ya Allah nak tengoklah masjid ni. Allah kabul sungguh. Allah kabul lah ni nak kata. Ni kata kita sebut tadi, Allah nak bagi anytime Allah boleh bagi. Padahal benda tu kita tak sangka pun. Saya tak ada kemampuan. Tak ada kemampuan, sungguh. Dan saya tak pernah pergi sampai jauh macam tu. Tak nak terfikir lah. Tak nak terfikir. Jadi bagaimana satu hari saya nak bagi tazkirah. Saya bagi tazkirah dekat satu surau. Satu surau. Ini bulan Ramadan tahun beberapa tahun lepas. Jadi masa nak bagi tazkirah tu saya tak tahulah. Masa nak bagi tazkirah tu saya tak ada idea tu. Tak ada idea nak bagi apa. Nak cerita apa dalam tazkirah. Duk tengah semayang, inilah masa nak habis solat. Masih tak ada idea nak cerita apa. Jadi muslimin dan muslimat, sampai saya duduk atas kursi penceramah tu, dekat meja penceramah tu pun, masih tak ada idea lagi nak cerita apa. Dah start dah ni. Dah baca bismillah, assalamualaikum, dah start dah ni. Tapi tiba-tiba dengan izin Allah datang idea. Allah bagi idea. Jadi saya cerita pasal tamadun dalam Al-Quran. Yang kita tahulah, dok cerita tamadun Ad, tamadun Samud, semualah. Yang kita tahu kisah ni. Sebab saya buat kajian lah tentang sejarah mereka ni. Dan saya relatekan dengan penemuan yang ada hari ni. Macam mana kesan mereka yang ditemukan di Jordan, yang bertemu kesan mereka yang ditemukan di Amerika Selatan, semualah. Jadi saya cerita semua tu, habis tazkirah tu, tengah more tu, ada seorang sahabat jumpa saya, dia kata, Ustaz, nak tanya sikit. Saya kata, tanya apa? Ni nak tanya Ustaz pernah pergi ke tempat-tempat yang saya cerita tadi tu? Saya kata tak nak pergi, saya baca je. Ustaz cerita macam dah pergi dah, dia kata. Dia kata tu, Ustaz cerita macam dah pernah pergi dah sana tak? Saya kata saya tak pergi lagi, belum ada rezeki. Saya kata gitu. Dia kata, lepas tu dia tanya saya, Ustaz dah pergi tak? Dah tengok tak? Dia kata gitu. Dia kata, ada rezeki saya pergi lah, saya kata. Tak apa Ustaz pergi nombor telefon. Besok saya call. Saya ingatkan dia gurau je kan. Saya tak kenal siapa dia. Rupanya besok dia call sungguh saya. Bila dia call, rupanya dia orang besar, tamu haji travel, TH tamu haji. TH travel. Dia kata dia minta saya jadi penceramah. Bawa apa yang ada tukang bawa pelancong, lepas tu saya sebagai penceramah. Penceramah untuk pelancong tersebutlah. Dapatlah pergi dengan izin Allah. Dengan izin Allah, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi nak sebut di situ semua dengan izin Allah lah. Dengan izin Allah dapat sampailah ke Palestin kan. Baik. Jadi muslimin dan muslimat pokoknya berdoa lah. Berdoa kan, insya-Allah. Saya dah cerita apa sebenarnya lupa dah tu. Jadi itulah muslimin dan muslimat. Jadi itu saya sudah kongsi lah kan, Saya nak sebut tadi yang mana kita ni berdoa lah kan, berdoa selalu. Jangan kita henti berdoa, insya-Allah. Jadi yang mustahil bagi Allah, Allah boleh bagi anytime, Allah boleh bagi. Jadi bayangkan muslimin dan muslimat ketika mana mereka berhadapan dengan raja ni, raja yang menakutkan.
Tapi hati mereka kuat. Raja ni duk arah mereka ni sembah patung berhala. Tinggalkan agama Allah. Muslimin dan muslimat. Itu dia. Raja ni. Kalau tak dibunuh, diugut macam tu. Tapi Allah dah kuatkan hati mereka. Bila saja mereka dengar raja cakap macam tu, arah macam tu, apa jawapan mereka? Mereka jawab, faqalu. Maka kata mereka itu. Tu. Jawab di Yanus itu. Mana mereka jawab? Faqalu ni, mana mereka pakat ramai-ramai jawab? Faqalu. Apa mereka kata? Rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha. Tuhan kami itu Tuhan 7 langit dan bumi. Tiada kami sembah daripada lainnya Tuhan sekali-kali. Laqad qulna idzan syatata. Sungguh kami kata ketika itu perkataan yang jauh daripada jalan agama yang sebenar. Jika kami sembah lain daripada Allah Ta'ala. Tu ketegasan mereka. Bila Dikyanus kata, Tyrannus kata, sembah berhala. Aku arahkan kamu semua sembah berhala. Kalau tak, kamu dibunuh. Tapi Allah kuatkan jiwa hati mereka. Allah beranikan mereka. Mereka kata, Rabbuna, Tuhan kami. Rabbus samawati wal ard. Tuhan kami ialah Tuhan langit dan bumi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha. Sekali-kali kami takkan sembah. Kami takkan sembah selain daripada Tuhan yang sebenar. Lan, takkan sekali-kali. Lan ni makna nafi abad. Maknanya takkan sekali-kali. Kami takkan sekali-kali sembah yang lain. Melainkan sembah pada Tuhan yang sebenar, itu Allah. Maknanya kamu paksalah tara mana pun, kami takkan sembah berhala itu. Ni kehebatan. Orang kata apa? Keteguhan, kemantapan jiwa mereka. Laqad qulna idzan syatata. Sesungguhnya, kalau sekiranya kami ni duk sembah berhala, maknanya kami dah buat percanggahan dengan apa yang kami sebut. Tu dia. Maknanya dah bercanggah lah dengan apa perkataan. Jauh, disebut kata jauh daripada jalan yang benar. Kalau kami sembah berhala, maknanya kami dah jauh daripada jalan yang benar. Tu ramai dah share doa tu. Terima kasih lah yang duk cari kan. Bagus, alhamdulillah. Kita share-share lah doa-doa tu. Ingat muslimin dan muslimat, dalam Quran ni ada 100 ayat doa. 100 ayat doa. Jadi pasal itu boleh kita explore lagi Quran ni. Banyak doa. Saya dulu mengajar satu masjid di Felda Sungai Tenggiri. Muslimat lah. Memang kuliah tu kuliah khusus tentang doa di dalam Quran. Doa dalam Quran memang. Sebab dalam Quran ada 100 doa. Dalam Al-Quran ada 100 ayat doa. Jadi kita boleh bongkar lah. Boleh bongkar, boleh kaji, boleh baca. InsyaAllah kan, muslimin dan muslimat. Boleh kalau kita nak buat kuliah lain pun boleh. Kuliah tentang doa ke kan, boleh. InsyaAllah sebab Quran tu banyak doa. Bahkan hadis pun banyak lagi. Lagi doa, banyak lagi doa. Doa-doa dari Nabi SAW. Ingat saya selalu sebut, saya pegang satu. Tidak ada doa yang lebih hebat, yang lebih power lah, melainkan doa yang diturunkan oleh Allah dan doa-doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ini yang paling power. Muslimin dan muslimat. Ditambahlah lepas tu doa ulama ajar tu pun kita amal lah. Macam hari ni kita bila masuk Ramadan, akhir Ramadan ni kan Nabi pesan bila Sayyidatina Aisyah tanya Nabi, ya Rasulullah, kalau jumpa malam Al-Qadar ni nak buat apa tanya Aisyah. Rasulullah kata baca doa, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Baca doa tu. Nabi pesan tu. Doa tu baca. Yang kita baca hari dalam tarawih tu kan, Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Baca. Itu antara doa yang masyhur tu, doa dari Nabi SAW. Nabi ajar baca ketika bulan Ramadan, lebih lagi di akhir 10 Ramadan baca. Tu muslimin dan muslimat. Kalau para muslimat yang datang bulan kan, nak sembahyang tak boleh, baca doa. Doa tu baca. Bacalah, bahkan doa saya sebut tadi, amalan yang paling besar lepas solat.
dalam 10 akhir Ramadan ni. Tu. Jangan kita sedih, jangan sedih lah, ya Allah tak dapat aku nak semayang datang bulan. Jangan sedih, berdoa. Berdoa banyak. Itu Allah bagi peluang kita untuk doa banyak-banyak. Doa. InsyaAllah. Zikir banyak, doa banyak insyaAllah. Jangan kita sedih. InsyaAllah. Jadi muslimin dan muslimat, maknanya kembali balik pada ayat ni. Jadi mereka kata kalau kami sembah berhala ikut cakap kau wahai Diyanus, mana kami dah jauh daripada jalan yang benar. Ni mana ketegasan mereka, kemantapan iman mereka bila berhadapan dengan Raja Diyanus. Baik. Jadi muslimin dan muslimat, saya rasa minta maaf lah cukup sekali itu. Sebab kita lepas ni saya ada satu lagi kuliah online juga. Terima kasih share doa ni. Saya ada kuliah ada online lagi pukul 1 nanti kuliah Zuhur. Jadi cukup sekali itu, dan insyaAllah kita akan sambunglah kuliah kita ni pada hari raya. Boleh ke kuliah hari raya? Hari raya kan, hari Selasa kan raya kan? Jadi kalau perempuan nak kuliah teruslah, tapi saya nak beraya lah. Minta maaf lah. Tapi saya nak beraya. Kita buka kelas, lepas tu Ustaz tak ada. Ustaz tak ada lah. Begitulah cerita. Baik, jadi insyaAllah. Jadi oleh kerana itu kita sambung lepas raya lah kan. Kita seminggu lah, minggu cuti, lepas tu minggu lepas tu kita sambunglah kuliah. Okey, maknanya hari Selasa, minggu selepas hari raya Ustaz. InsyaAllah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Syukur kita pada Allah, kuliah 2 hari. Ustaz dah habis ke Ustaz? Dah, saya serah lah. Serah pada ni. Okey. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah, kuliah 2 hari kita berjalan lancar. Moga kita semua mendapat keberkatan, petunjuk dan bimbingan dari Allah. Iman itu juga rezeki dari Allah. Terima kasih Ustaz. Saya mohon izin Ustaz untuk mengumumkan kuliah Zuhur hari ini. Sila. Kita ada kuliah Zuhur Tadarus Al-Quran 1 hari 1 juzuk dengan jemaah pilihan. Dijemput semua para jemaah untuk mengarahkan majlis. Hari ini majlis kita akan ditasnik oleh Fadil Ustaz Abdullah Umar bin Muhammad Saleh. Sebelum menutup majlis, kami dari UNI mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Ustaz dan jemaah yang sentiasa memberi sokongan kepada UNI dan dengan menghadirkan diri pada setiap majlis yang kami adakan. Kami juga mohon banyak kemaafan anda ada sebarang kekurangan, segala yang baik itu dari Allah dan yang buruk itu dari kami sendiri. Bagi menutup majlis, mohon Ustaz membacakan tasbih kafarah dan surah Al-As dan doa. Dan segala hormatnya dipersilakan Ustaz. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil halmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma inna na'udzubika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jami'i sakhatik. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junun wal judam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki syaqa wa su'il qada wa syamatatil a'da. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadana lana wa tasallamhu minna mutaqabbala. Allahumma arzuqna Lailatul Qadri. Allahumma barik lana fi syahri Ramadan wa ballighna Lailatul Qadri. Allahumma arzuqna Lailatul Qadri fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah. Rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Rabbana hab lana hukman wa alhiqna bis salihin waj'alna lisana sidqin fil akhirin waj'alna min warasati jannatin na'im. Walhamdulillahi rabbil alamin. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.
Terima Terima kasih. kasih Ustaz. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Terima Terima kasih kasih Ustaz. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum semua.